Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Dunia Eting. Mesti korang semua tertunggu-tunggu unboxing yang Mak Eting akan buat hari ni. Sehari ni unboxing hasil daripada shopping dekat Shopee 11 hari tu. Tapi untuk kali ni tak banyak sebab tak ada barang yang menarik. Jadi ada 2 barang je yang Mak Eting akan unboxing hari ni. Tak sabar nak tengok. Okey, kalau tak sabar nak tengok, tonton video ni sampai habis. Yang belum subscribe tu kena subscribe dulu. Okey, lepas tu tekan like, komen dan share video Mak Eting ni. Ya? Okey, jom kita tengok apa barang yang kita nak unboxing hari ni. Unboxing barang yang pertama. Barang ni daripada Rawang, dekat je daripada Rawang, tak jauh sangat. Tapi barang dia dia isi bubble, dia kembung. Okey, kita nak tengok barang dia. Barang-barang ni Mak Eting yang order dekat Shopee. Jadi Mak Eting pun tak pasti. Mak Eting hanya pasang macam ni je. Nanti Pak Eting akan pasang betul-betul. Dan kita akan test dia punya air dia. Ataupun alat ni okey ke tak. Dia punya ni laju ke tak. Membantu tak untuk membersihkan motor ke kereta ke lantai ke. Kita beli untuk keperluan isi rumah, pakai bersama. So ni wire dia, nanti Pak Eting akan sambung. Dan plug dia kita akan test nanti. So ni mana tempat pemegang dia tadi. So dia, tempat pemegang dia ni belum disambung. Nanti dia akan kita sambung ni nanti. Dia dah siap. Barulah kita boleh gunakan. Actually memang berat. Kali ni hanya 2 barang. Yang mic untuk letak dekat helmet motor. Dan juga water jack. Water jack. Apa nama dia ni? Apa nama dia? I think pun tak nampak dia punya ni. Water jack ke? Okey. Ke sini sikit. Nampak muka. Cahaya terang sangat di sebahagian sana. Okey. Kita nak buka sampul yang pertama. Lepas tu still tak boleh nak keluarkan barang dia. So kita kena buka plastik di sekeliling. Nampak tak? Dia punya packaging memang bagus. Sebab dia nak elakkan barang ni daripada pecah. So dia letak plastik yang diisi angin di sekeliling barang-barang ni. Memang seller ni memang sangat menjaga cara pembungkusan dan penghantaran barang dia. Supaya bila sampai dekat customer, barang ni tak rosak dan pecah. Okay, kita tanggalkan dia punya bubble ni. Ni bubble homemade. Biasa kita jumpa bubble yang kecil-kecil tu kan, yang kita boleh picit-picit tu kan. Tapi kali ni dia buat homemade guna plastik, dia isi angin and then dia sealkan. Lepas tu dia lekatkan pada kotak ni. Okay. So ini 2 barang. 2 berkembar.
So dia bungkus dalam dua pack yang yang box yang berlainan. Tapi kegunaannya pun untuk 2 orang. Okey, ini untuk rider. Memang Mak Eting ada bagi tahu Pak Eting hari tu nak beli barang ni sebab memang keperluan. Sebab bila kita ride, nak berkomunikasi dengan tukang yang bawa motor dekat belakang, tak dengar. Jadi bila kita ada ni dipanggil net phone. So bila ada alat ni, kita senang nak berkomunikasi. So kita tengok dalam dia macam mana. Kalau tak susah, kita nak beritahu, kita nak berhenti buang air ke apa ke, kita cakap pada ni dia tak dengar kan. Jadi bila kita pakai alat ni, dia boleh dengar kita cakap. Oi. So, ini dia punya buku manual. Ini alat dia. Ni semua dia punya mic dia dengan aksesori yang lain. Nanti Pak Eting akan test dan bagi feedback dekat seller ni. So yang ni kalau tak silap kita akan lekat dekat kita punya helmet ni. So ni sepasang lah. Satu box ni untuk seorang. So ini untuk driver dan juga penumpang belakang. Okey, ni manual dia. So kita tengok box yang kedua ni. Box yang ni pun sama. Sebab kita nak berkomunikasi dua hala. Kalau macam satu je dia, macam ni kita nak ni kan nak bercakap. So ni ada 2. So dia punya ni pun 2. Dia punya ni pun 2. Buku manual dia pun 2. Nanti kita test kemudian. Kita nak masukkan balik kita punya barang. Okay, Mak Eting nak buka kotak yang kedua. Kotak ni agak berat. Ini pun barang yang memang Mak Eting minta dengan Pak Eting. Memang keperluan barang ni kira memang sangat-sangat kita perlukan. Dia dah tampal stiker mudah pecah. So dia adalah barang yang tak boleh dicampak-campak masa delivery. Okay, kita nak buka. Nak buka kita punya kotak ni. Yang ni bukannya barang untuk Mak Eting punya keperluan di dapur. Ini adalah keperluan untuk rumah, kegunaan bersama. Okey. Kita nak buka kotak dia. Nampak dia punya kotak. So ini buku manual dia. Okey. Kita tengok apa dia. Punya aksesori yang ada. Okey. Ini barangnya berat dekat 3 kilo lebih, dekat 5 kilo kot ni. Berat. Ini dia punya hose
untuk sambung dia. Ini untuk pemancut dia kot, air pipe dia. So Mak Eting tak reti nak okey, lebih kurang macam ni kot. So ni dia punya pemegang untuk kita nak tembak air. Okey, ni alat untuk apa nama dia? Kejap. Kita nak cuci kita punya lantai ataupun tingkap ke apa. So bila kita pakai ni, dia punya tekanan air tu dia jadi lagi laju. Ni nak basuh kereta pun boleh. Okey, dekat kotak ni dia tulis pressure washer. Penyembur air. Boleh cleaning dekat jalan laluan penjalan kaki tu. Lepas tu dia kata boleh cuci tayar kereta. Boleh juga cleaning dinding-dinding yang dah berlumut tu. Lepas tu boleh cleaning deck dia kata. Atau kita punya lantai-lantai yang batu-bata yang ni. Lepas tu boleh cleaning outdoor, boleh cuci kerusi yang dah berkulat, boleh sembuh. Dan juga boleh cuci lantai-lantai tepi kolam renang. Janji tempat-tempat yang kotor yang macam perlukan tekanan air yang kuat, kita boleh guna alat ni. Yang ni dia cuci basikal. Nampak dia cuci basikal. Okay, ni made in mana? Ada warranty 1 tahun. Warranty 1 tahun. Made in China. Made in China. Okay. Dia punya pengirim dia BBB Wonderland. Ni barang ni barang mask untuk helmet kalau tak silap. Okey, jom kita buka tengok. Untuk unboxing kali ni memang barang tak banyak, yang kita order 11 sebab memang tak banyak barang yang ni yang menarik minat sangat. So kita unboxing sikit saja. Okey. Ini untuk mask yang helmet. So kita pakai dulu sendiri. Okey tak? Okey. 3 barang je untuk unboxing kali ni. Yang ni tak ada nak tambah apa-apa, just macam ni je. Pakai untuk protect muka. Oh, ni boleh macam ni. Dia boleh di ceraikan kot. Boleh dipisah-pisahkan. Ni ada space dia. Ni ada tempat untuk bernafas. Lepas tu dia ada macam apa tu? Macam sponge untuk tapis dia punya habuk-habuk. Dia punya ni pun boleh adjust. Ini saja barang untuk unboxing kali ni. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa nanti follow Mak Eting punya YouTube channel.
Dan jangan lupa tekan lampu merah untuk subscribe. Jangan lupa juga tekan button loceng, tekan like dan komen dekat Eting punya video. Bye, jumpa lagi. Assalamualaikum.